Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Syahrul Ramadan alladzi unzila fihi al-Qur'an hudan lin-nas wa bayyinatin minal huda wal furqan. Sadaqallahul azim. Insyaallah saya akan berkongsi tentang amalan-amalan yang dianjurkan kepada kita untuk dilakukan pada bulan Ramadan, khususnya dalam masa pertengahan bulan Ramadan ini. Itu tuan-tuan yang dirahmati Allah sekalian. Kita sebenarnya boleh melakukan semua perkara-perkara ibadah yang kita boleh lakukan di sepanjang bulan Ramadan ini. Yang kita boleh lakukan adalah pertamanya memperbanyakkan membaca Al-Quran. Allah Subhanahu wa taala telah berfirman dalam surah Al-Fatir ayat yang ke-29, a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Innal ladzina yasluna al-kitab Allah. Yasluna kitab Allah wa aqamus salata wa anfiqu mimma razaqnahum sirran wa alaniyah yarjuna tijaratan lan tabur. Shadaqallahul azim. Kata Allah Subhanahu wa taala, yang bermaksud sesungguhnya orang-orang yang selalu membaca kitab Allah Subhanahu wa taala yaitu Al-Quran dan mendirikan salat serta menafkahkan sebahagian rezeki yang kami anugerahkan kepada mereka dengan secara alaniyah, sembunyi, ataupun secara sirran wa alaniyah. Alaniyah itu terang-terang pula. Sirran itu secara bersembunyi ataupun alaniyah secara terang-terangan. Mereka ini mengharapkan satu tijarah, satu perdagangan bersama dengan Allah Subhanahu wa taala yang tidak akan merugikan. Allah berdagang dengan Allah Subhanahu wa taala ini tidak akan merugikan. Tuan-tuan yang dirahmati Allah sekalian, maka dalam bulan puasa ini kita sebenarnya boleh melakukan semua perkara-perkara ini. Janganlah kita merasa berat untuk melakukan perkara ini, untuk membaca Al-Quran pada bulan Ramadan. InsyaAllah kita akan mendapat banyak pahala daripada membaca Al-Quran ini. Baca sahaja. Yang kedua adalah kita boleh memperbanyakkan solat malam, qiyamul lail. Dan sungguhnya solat malam terutamanya pada pertengahan bulan Ramadan ini juga digalakkan kerana ia mempunyai keutamaan yang besar. Wa minal laili fatahajjud bihi nafilatan laka asa yab'athuka Rabbuk maqama mahmuda. Dalam surah Al-Isra ayat 79, dan pada sebahagian malam. Wa minal laili, pada sebahagian malam itu, malam kita ni ada, kalau macam di Malaysia ni ada 12 jam. Maka 1/3 malam akhir itu, sebelum subuh itu, mungkin dalam pukul 12, pukul 1 malam atau pagi kan, kita lakukanlah salat tahajud. Fatahajjud bih, yaitu melakukan salah satu ibadah tambahan bagi kita yang mana Allah Subhanahu wa taala amat suka. Mudah-mudahan Tuhan mengangkatmu, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala Tuhan mengangkatmu ke tempat yang terpuji dalam surah Fatir ini. Kita sama-sama lakukan. Kemudian dan kita sebenarnya boleh melakukannya. Mudah sahaja bangun salat, Kemudian yang keempat adalah kita memperbanyakkan sedekah. Man fattara shaiman kana lahu mithla ajrihi ghaira annahu la yanqus min ajri siyami syai'ah. Sedekah pada bulan Ramadan ini terupanya di pertengahannya memiliki pahala yang besar. Barang siapa yang memberi makan dan berbuka puasa, dan untuk berbuka puasa memberi makan kepada orang lain untuk berbuka puasa, sebiji tamar misalnya, sebiji kurma, maka dia akan mendapat pahala seperti orang yang berpuasa tersebut, tanpa mengurangi pahala orang yang berpuasa itu sedikit pun. Inilah hadis Imam Tirmizi. Kita boleh melakukannya. Kemudian yang seterusnya adalah, yang keempat adalah memperbanyakkan zikir ataupun istighfar dan taubat kepada Allah Subhanahu wa taala. Dalam pertengahan bulan Ramadan ini, kita boleh ataupun pada waktu yang tepatlah untuk kita bertaubat dan memohon ampunan kepada Allah Subhanahu wa taala. Allah Maha Pengampun. Wasta'inu wastaghfirullah, kata Allah Subhanahu wa taala dalam surah Al-Baqarah ayat 199. Wastaghfirullah, kata Allah Subhanahu wa taala. Innallaha ghafurur rahim. Sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala Maha Pengampun. Ghafur, pengampun, Rahim, Maha Penyayang kepada kita, tuan-tuan dan puan. Kita boleh melaksanakan semua ini. Mudah. Kita laksanakan saja, sebab kita ini dilahirkan sebagai hamba oleh Allah Subhanahu wa taala. Kita ini hamba. Manusia ini sebagai hamba.
Dan semuanya adalah makhluk-makhluk ciptaan Allah Subhanahu wa taala. Kita lakukanlah. Mempunyai istighfar, astagfirullahalazim, apalagi taubat. Bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala. Yang kelima ialah kita memperbanyakkan doa. Doa, doa ini salahul mukmin. Doa pada bulan Ramadan ini terutamanya di pertengahan ini setelah kita melalui awaluhu rahmah wa awsatuhu maghfirah. Bulan Ramadan ini adalah sangat-sangat Allah mustajabkan. Kita sudah biasa dengan berdoa dan kita mampu untuk berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala, dan banyak doa-doa itu yang kita boleh tahu, ya. Idza dakhala Ramadan futihat abwabul jannah wa ghulqat abwaban nar wa suddifat wa sudibat syayatin. Apabila bulan Ramadan ini, kata Allah Subhanahu wa taala, kata Rasulullah SAW, bulan Ramadan ini kamu kena ingat, kata Rasulullah SAW, ya, yang mana pintu-pintu syurga Allah Subhanahu wa taala buka seluas-luasnya. Pintu syurga tuan-tuan sebelah saja dalam 21 km. Allah 100 lebih kilometer. Bayangkan sajalah. Jauh. Besar. Jadi dibuka pada bulan Ramadan, maka semua apa yang ada kita dapat daripada di surga itu dia akan ke dunia ini. Bukan sekadar ke dunia ini, semua alam ini akan merasa kehebatan, kenikmatan daripada surga itu. Masya Allah, kan? Semuanya makhluk akan merasa kehebatan daripada syurga itu, dan pintu neraka pula ditutup rapat-rapat oleh Allah Subhanahu wa taala. Bayangkan saja, dan syaitan-syaitan pula diikat, kata Allah Subhanahu wa taala. Ini adalah hadis sahih Imam Bukhari dan Imam Muslim. Yang keenam adalah kita memperbanyakkan zikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Adalah untuk apa? Untuk kita memperdekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Alladzina yadhkuruna Allah qiyaman wa qu'udan ala junubihim. Dan orang-orang yang mengingat Allah sambil berdiri, duduk dan berbaring. Kan dalam surah Ali Imran 191, maka Allah Subhanahu wa taala kita melakukan, kita selalu tidur, kita berdiri, kita duduk, kita baring. Kita berdiri, kita tidur, kita baring. Berdiri, duduk, baring. Itu sahajalah perbuatan manusia. Kan? Adakah manusia yang terbang? Tidak. Dia mesti duduk. Sekarang saya pun duduk. Maka kita boleh melakukan semua itu. Maka kata Allah Subhanahu wa taala adalah kita memperbanyakkan zikir pada masa ini. Yazkuru. Berzikir untuk mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Subhanallah, alhamdulillah, wa la ilaha illallah, wa la haula wa quwwata illa billahil azim. Dan yang ketujuh adalah i'tikaf di masjid pada pertengahan bulan Ramadan, yang sangat-sangat dianjurkan. Wa la tubashiruhunna wa antum aakifuna fil masajid. Dan janganlah kamu campuri mereka, istri-istri kamu, sedang kamu beriktikaf di masjid. Mana kita ni digalakkan oleh Allah Subhanahu wa taala berada dalam masjid untuk beriktikaf. Nah, itu i'tikaf hadal masjid lillahi ta'ala. Kan di surau, di masjid, musalla, atau di mana-mana lah. Yang penting adalah tempat beribadah. Kita khusyuk untuk kepada Allah Subhanahu wa taala. Lakukanlah. Kita boleh melakukan semuanya. Dan saya melihat pun memang semua kita lakukan semua perkara itu, Yang ke-8 adalah memperbanyakkan salawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya. Kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, salawat dan amal salawat ini adalah satu amalan mulia, terutama pada bulan Ramadan. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Sesungguhnya Allah dan para malaikatnya bersalawat untuk Nabi. Kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wahai orang-orang yang beriman, bersalawatlah kamu untuk Nabi dan ucapkanlah salam penghormatan kepadanya. Dalam surah Al-Ahzab ayat 56. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Mudah. Ini kita boleh melakukannya. Masya Allah. Itu kalau satu kali kita bersalawat kepada Allah, kepada Rasulullah SAW, Allah akan bersalawat kepada kita 10 kali. Allah yang bersalawat kepada kita. Masya Allah. Yang ke-9 adalah memperbanyakkan amal kebaikan pada pertengahan Ramadan ini. Mari kita sama-sama meningkatkan amal kebaikan, amal kebajikan. Semualah wa af'alul khair la'allakum tuflihun, dan lakukanlah kebaikan agar kamu ini beruntung, kata Allah Subhanahu wa taala dalam surah Al-Hajj ayat 77. Mudah, kan? Kita boleh melakukan semua tuan-tuan. Kemudian yang ke-10 adalah mempersiapkan diri untuk 10 hari terakhir bulan Ramadan. Sesungguhnya pertengahan bulan Ramadan adalah waktu yang baik untuk kita mempersiapkan diri untuk menyambut Lailatul Qadar. 10 hari terakhir. Apa dalil dia adalah dalam hadis Imam Bukhari dan Muslim.
taharru lailatul qadri fil witri min al-ashri al-awakhir min Ramadan. Carilah Lailatul Qadar pada malam-malam ganjil dari 10 hari terakhir Ramadan. Maka kita akan carilah bulan Ramadan itu Lailatul Qadar itu pada hari malam-malam ganjil. Ini adalah hadis sahih Imam Bukhari dan Muslim. Jadi tuan-tuan dan puan sekalian, kita boleh melakukannya, dan Allah mohonlah kepada Allah, ya Allah Rabbi Yasir wa Tasir, Rabbi Tamim bil khair, ya Allah mudahkanlah kami dengan segala perkara untuk diri kami dan untuk semua muslimin, dimudahkan untuk mencapai darajat takwa itu pada bulan Ramadan, insyaAllah. Dan insyaAllah dengan mengamalkan amalan-amalan yang telah saya sebutkan tadi itu, kita akan dapat meraih keberkatan dan pahala yang besar di sisi Allah SWT, khususnya masalah pertengahan bulan Ramadan ini, insyaAllah, untuk Ramadan Karim. Jadi itu saja. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sekian, terima kasih.